KPM. Robo Paul, aktif. Ah, m -m -m. Bagus, sangat bagus. Alamak, kenapa? Itu dia. Sekarang masa untuk uji kecanggihan robot ni. Apa? <g seize you. grep>

Tidur awak ya dah siap dah kerja cikgu dah mm, eh tapi cikgu tadi saya mimpi saya masuk ke dunia cyber seronok cikgu oh boy sempat lagi awak detektif KPM Assalamualaikum salam sejahtera bertemu kembali dalam didik TV KPM hari ini bersama saya Hazrina Kasim pastinya untuk satu jam ini khusus untuk murid-murid dalam slot menengah rendah tingkatan 2 mata pelajaran hari ini ialah bahasa Melayu jadi untuk mengetahui tentang apakah topik pembelajaran pada hari ini sudah tentu kita akan bersama dengan guru penyampainya tapi sebelum tu apa kata kalau kita saksikan terlebih dahulu profil guru pada hari ini silakan Okay, hari ini kita akan bersama dengan guru penyampai kita tapi sebelum tu nak berkenalan juga dengan guru juru bahasa isyarat kita pada hari ini iaitu Cikgu Wan Nur Adli bin Tengah atau Wan Ngah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ibrahim Fikri Kuala Nerus Terengganu Dan uh, ini dia Pastinya budak-budak pun dah tak sabar kan Kita perkenalkan sekali lagi Cikgu Latifah Tarkib Dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Johor Baru Johor Assalamualaikum Cikgu Waalaikumsalam Apa khabar Rina? Sihat Alhamdulillah Nampak Cikgu bertambah-tambah sihat dan gembira hari yeah, ini Alhamdulillah nak jumpa dengan Rina dan anak-anak pada hari ini Betul Bila sebut tentang anak-anak Sudah tentunya kita juga mempunyai murid-murid secara atas talian yang akan bersama kita untuk kelas pada hari ini. Kalau betul. boleh cikgu perkenalkan. Ya, betul Rina. Dan pada hari ini kami ada empat orang murid-murid dalam Google Meet. Cikgu akan kenalkan yang pertama, hmm. Nur Khalisa. Bunga lambai sikit pada cikgu. Apa khabar Khalisa? Apa baik cikgu? Ya, dan yang kedua kita ada Nur Arisa Hani. Lambai sikit Arisa. Hai Arisa. Ya, yeah. dan ketiga kita ada Darin Safia. Apa khabar Darin? Lambai sikit. Darin. Dan Hai. yang keempat kita ada Sharifa Amina Al Jufri ataupun nanti kita akan panggil Sharifa, Sharifa. ya. Ha, sebab okay. namanya ada panjang sedikit kita akan panggil Sharifa. Lambat sikit Sharifa. Hai Sharifah. Yeah, jadi inilah empat orang murid yang berada dalam Google Meet yang akan bersama-sama kita mm -hmm. pada hari ini Rina. Baik cikgu, uh, dah tahu murid-murid yang akan bersama dengan kita, sudah tentu juga murid-murid yang sedang menonton ketika ini nak tahu apa kaitan gimmick sebentar tadi dengan topik pembelajaran kita untuk mata pelajaran Bahasa Melayu ni. Baiklah Rina dan juga anak-anak yang sedang menonton juga anak-anak yang berada dalam Google Meet tajuk kita pada hari ini sebenarnya sangat berkait dengan gimmick yang baru saja kita lakukan hmm. iaitu murid-murid akan uh, mempelajari tentang uh, penulisan yang berkaitan dengan fiction science wow. dan tadi kalau cikgu uh, tengok. Uh, Rina dah pun bermimpikan sesuatu yang berkaitan dengan fiction science kan betullah cikgu ah jadi kita tengok anak-anak pun mungkin ada mimpi yang sama okey baiklah jadi fokus kita pada hari ini menyentuh tentang fiction science bagaimana penulisannya keperihalan fiction science itu betul cikgu betul Rina. bagaimana mungkin secara asasnya cikgu boleh terangkan terlebih dahulu baiklah Rina uh, dan uh, untuk anak-anak yang berada dalam Google Meet dan juga yang sedang menonton pada hari ini cikgu akan bersama-sama uh, Rina dan juga anak-anak dalam Google Meet kita akan mempelajari satu lagi topik dalam bahasa Melayu tingkatan 2 iaitu perwira dunia Cyborg. Tajuk yang sangat menarik mm -hmm. dan um, untuk aktiviti kita pada hari ini sebenarnya kita nak mengaitkan pengetahuan yang murid-murid ada tentang uh, fiction science mungkin pernah uh, mereka baca, mm -hmm. mereka tonton ya. Yeah. Jadi uh, tadi cikgu ada sebut tentang uh, cyborg, mungkin anak-anak ada yang pernah dengar, ada yang tak pernah dengar. Jadi cikgu nak beritahu bahawa cyborg ini merupakan konsep futuristik yang menggambarkan manusia dengan mekanisme teknologi mm -hmm. dan ianya juga berkaitan dengan dunia fiksyen, sains yang terdapat dalam novel, dalam komik, filem dan juga permainan video. Dan cikgu juga ada sebut tentang Fiction Science, jika merujuk kamus Dewan Edisi keempat, Fiction yeah. bermaksud karya sastra yang dicipta daripada imajinasi seperti novel dan cerita pendek ataupun cerika. Dan uh, kalau kita dah tengok daripada asasnya tadi maksud fiksyen, maksud cyborg, mm -hmm. rasa-rasanya kita dah boleh dah untuk aktiviti seterusnya Rina. Ha, betul tu cikgu dan pastinya saya percaya murid-murid sama ada secara atas talian dan juga di rumah dah tak sabar nak mengikuti pembelajaran berkenaan dengan topik kita hari ini perwira dunia cyborg untuk kita mempelajari penulisan jenis keperihalan Fiction Science. Tapi kita nak berehat sekejap dulu boleh Cikgu? Uh, ha, baik Rina. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Selepas ini kita akan meneroka dunia cyborg. murid-murid kita akan bersama dengan Cikgu Latifah dalam mata pelajaran Bahasa Melayu untuk slot menengah rendah dan hari ini Cikgu Latifah akan terangkan kepada kita bagaimana contoh penulisan dan juga cara untuk membuat rangka papan cerita. Cikgu, boleh kita mulakan? Baiklah, mari kita mulakan dan anak-anak dalam Google Meet dah bersedia? Dah bersedia. Kalau dah bersedia tunjuk dua tanda bagus. Ya, Wah, nampaknya okay. mereka pun dah tak sabar. Uh -huh. Baiklah, Rina. Untuk segmen uh, seterusnya, cikgu namakan sebagai kubu digital. Kubu yeah? digital, okey. Untuk okay. aktiviti bagi segmen ini, murid-murid uh -huh. akan uh, berkongsikan pengalaman mereka. Uh, mungkin mereka pernah menonton uh, filem ataupun membaca apa-apa juga karya yang berkaitan fiction science hmm. dan cikgu ada sediakan satu contoh uh, perenggan penulisan uh, yang uh, berkaitan fiction science dan mereka akan membacakan secara teater pembaca barulah mereka menggunakan kedua-dua pengalaman ini untuk membina rangka karangan dalam bentuk papan cerita baik dan um uh, untuk permulaan ini cikgu hmm. nak dengar daripada murid-murid dalam Google Meet mungkin mereka telah ada pengalaman uh, sama ada menonton atau membaca yang okay. berkaitan fiksyen. siapa nak kongsikan dengan cikgu uh, siapa yang nak kongsikan ada pengalaman murid. ya kalisa uh, nampak tadi hmm, kalisa, kalisa kat kalisa, tangan cikgu. boleh silakan kalisa terima kasih cikgu saya pernah menonton filem fiksyen sains bertajuk xx Ray. Ah sangat menarik, cikgu juga pernah menonton hmm. uh, filem ini, Rina. Yeah. Tapi kita nak dengar pengalaman daripada uh, Kalisa. Apa pengalaman Kalisa ketika menonton filem tersebut? Ya, yeah, cikgu, filem ini sangat menarik. Kisah tentang Ami yang sangat meminati astronomi. Ami berjaya mencipta peranti baru diberi nama XX3. Walau bagaimanapun, rakannya bernama Anwar telah membawa keluar topi SX-ray ke sebuah kelab malam tanpa pengetahuan Ami. Ami mula mengalami kesesampingan daripada topi SX-ray lalu menjadi halimun lain Ya, terima kasih Kalisa terima kasih, atas Kalisa. perkongsian um, pengalaman Kalisa menonton filem yang bercorak fiction science. Hmm. Jadi cikgu percaya murid-murid yang lain dalam Google Meet dan yang sedang menonton mungkin ada pengalaman yang lebih kurang sama dengan Kalisa. Tapi cikgu nak anda kumpul dan simpan dahulu pengalaman tersebut sebab kita nak gunakan bagi aktiviti selepas ini ya dan uh, cikgu tunjukkan sekarang uh, tentang teater pembaca sebab tadi cikgu ada sebut murid-murid akan membaca teks contoh Uh, secara teater pembaca mm -hmm. dan kaedah ini uh, sebenarnya Rina murid yeah. akan bergilir gili membaca okay. dengan sebutan dan intonasi yang menarik bagi menunjukkan penghayatan mereka. Mm -hmm. Dan inilah dia contoh uh, teks uh, contoh perenggan karangan mm -hmm. uh, bagi fiction science ini yang mungkin anak-anak boleh jadikan sebagai contoh uh, dan idea bagi penulisan sebentar nanti. Cikgu dah warnakan ada empat warna di situ yeah. dan cikgu minta untuk anak-anak yang berada dalam Google Meet untuk memilih warna sama ada biru, kuning, hijau ataupun merah. Baik. Ha, ya jadi ini menunjukkan uh, urutan urutan mereka untuk membaca secara teater pembaca. Yeah. Siapa nak pilih warna biru ni? Angkat tangan. Saya cikgu. Ya Arisa akan pilih warna biru. Okay. Warna kuning siapa nak ambil? Saya. Ya Kalisa akan ambil warna kuning. Mm -hmm. Warna hijau Cikgu, saya nak warna hijau. Ya, yeah, bagus. Darin dan Hai. warna merah. Tak ada pilihan. Syarifah akan bacakan warna merah. Jadi, murid ini akan baca uh, secara berurutan. Dan inilah yang kita panggil sebagai teknik uh, pembacaan secara teater pembaca. Kita mulakan. Silakan anak-anak. Dani ialah remaja yang amat mahir dari segi penggunaan perisian dan permainan komputer. Suatu hari, ketika sedang leka bermain permainan komputer, muncul paparan mesej pada skrin komputernya. Paparan itu merupakan paparan mesej yang memohon bantuan. Dani menyangka mesej itu merupakan peringkat cabaran yang mesti dilalui dalam permainan komputer. Dengan pantas, dia menaik perkataan Cyborg dan menekan ke kunci masuk. Secara tiba-tiba, dia mendapati dirinya berada di alam digital. Ya, yeah, terima kasih anak-anak dan terima yang kasih. telah menonton pasti dah nampak satu contoh perenggan mm -hmm. yang cikgu katakan sebagai fiction science tadi. Yeah. Tapi ini contoh pertama, cikgu harap dapat memberikan idea kepada murid-murid. Dan cikgu berikan satu lagi mm -hmm. a, contoh dan juga bahan sangan untuk murid-murid dapatkan panduan. Tapi sebelum tu cikgu nak beritahu kepada murid-murid yang berada dalam Google Meet dan sedang menonton untuk murid-murid uh, peringkat menengah rendah khususnya Rindap, yeah. ada tiga bentuk karangan yang akan mereka uh, pelajari dan ditaksirlah dalam pentaksiran, mm -hmm. iaitu yang pertama karangan bentuk fakta ataupun perbincangan. Yang kedua karangan berformat uh, surat, rencana yeah. dan lain-lain yeah. dan yang cikgu warna kamera ialah keprihalan dan inilah yang akan murid-murid kita pelajari pada hari ini, okay. kemahiran menulis karangan keprihalan. Dan um, cikgu nak beri juga beberapa tips sebelum kita mulakan tugasan pada hari ini. Untuk anak-anak memulakan penulisan karangan jenis keperihalan, ada empat perkara penting yang perlu dilakukan untuk memastikan mereka menulis dengan betul dan menepati kehendak. Yang pertama, murid-murid perlu susun dahulu idea ataupun Um, pendapat, isi-isi penting mereka dalam bentuk papan cerita. Okay. Yang kedua, murid-murid boleh tentukan plot cerita. Mm -hmm. Dan ketika menyusun plot ini, uh, mereka akan menggunakan kemahiran 5W tambah 1H. Iaitu mereka tentukan siapa, di mana, bagaimana uh, untuk menentukan plot itu menarik. Dan ketiga, mereka tentukan nama-nama watak. Seterusnya, pastikan mereka menggunakan gaya bahasa yang sesuai Okey, itu antara tip penulisannya Boleh yeah. kita teruskan uh, pembelajaran kita, Cikgu? Silakan Baiklah, untuk anak-anak uh, yang berada dalam Google Meet Cikgu dah sediakan empat gambar rangsangan untuk anda menambahkan idea Cikgu minta seorang daripada murid dalam Google Meet untuk bacakan gambar yang pertama Siapa nak baca dahulu? Ada sesiapa Dari, nak baca? Saya, Cikgu Ya, yeah, Darin. Dari. Silakan Darin mengembara di alam saibok, bertemu medel perwira alam saibok, bekerjasama untuk menghadapi serangan gadot. Ya, terima kasih Darin untuk makluman Rina dan juga murid-murid uh, yang mungkin sedang menonton. Uh -huh. Maklumat dan juga gambar ini cikgu ambil daripada buku teks Bahasa Melayu Tingkatan 2. Anak-anak uh -huh. boleh rujuk halaman 183, 184. Uh -huh. yeah. Dan kita tengok gambar yang kedua. Siapa nak bacakan maklumatnya? Saya cikgu. Silakan Kalisa. Dani dan Medel membaiki sistem pertahanan cyber. sistem digital musnah teruk akibat serangan Gadot. Ya, yeah. dan gambar yang ketiga. Mm -hmm. Siapa nak sambung? Saya cikgu. Silakan Arisa. Serang hendap Gadot. Dani membantu Medel menggunakan senjata khas Gadot kecundang. Dan yang keempat, gambar keempat, silakan. Ya, yeah, Sharifah, silakan. Medal dan penduduk cyber berterima kasih dan ini dihantar kembali ke dunia nyata. Baiklah, terima kasih. Mulut kita dalam segelit. Uh, jadi Rina, sebenarnya gambar-gambar yeah. rangsangan ini merupakan idea bagaimana mereka nanti akan menyusun urutan cerita dalam papan cerita mm -hmm. dan berenggan contoh tadi sebagai bantuan untuk mereka mendapat idea macam mana nak menulis dan kalau kita tengok dalam gambar ini ada disebutkan beberapa istilah yang berkaitan dengan fiction science. Baiklah nampaknya murid-murid dalam Google Meet juga dah tak sabar ni. Yeah. Sebelum kita mulakan aktiviti, cikgu dah bagikan dahulu murid kepada dua kumpulan mm -hmm. iaitu kumpulan pertama kumpulan futurist uh, yang akan dianggotai oleh Darin Safia dan juga Sharifah Aminah. Ya okay. yeah, angkat tangan kedua-dua murid ini dah bersedia tunjuk tunjuk dua tanda bagus. Okey, ini kumpulan yang pertama mm -hmm. dan kumpulan kedua, kumpulan inovasi. Ah, ahlinya ialah Nur Arisa Hani dan Nur Khalissa. Tunjuk dua tanda bagus. Dah bersedia? Baiklah. ya. Dan untuk meneruskan aktiviti yang seterusnya kita nak buat papan cerita, Rina. Murid-murid okay, akan ah, cikgu berikan dahulu arahan soalan. Kalau tak ada soalan, mereka pun tiada pandu arah macam mana nak menghasilkan tugasan. Betul. Siapa boleh bacakan arahan soalan ini? Saya nak baca. Ya, silakan Syarifah. Dengan pantas, Dani menaik perkataan cyborg dan menekan kekunci masuk. Secara tiba-tiba, dia mendapati dirinya berada di alam digital. Mulakan cerita anda. Secara tiba-tiba, dia mendapati dirinya berada di alam digital terima kasih Syarifah. Jadi Rina, yeah. kalau kita tengok uh, arahan soalan ini merupakan arahan yang mem uh, memerlukan murid yeah. menyambung. Uh, menyambung cerita hmm. mengikut idea mereka sendiri. Okay. Baiklah murid-murid, kita dah bersedia? Cikgu minta murid-murid untuk terus masuk ke pautan yang cikgu dah sediakan iaitu kita bergerak um, ke aplikasi Jamboard Canva kerana di situ murid-murid akan Bekerjasama dalam kumpulan ada dua kumpulan tadi kumpulan Betul. inovasi dan kumpulan futurist mm -hmm. mereka akan mula membina papan cerita baiklah anak-anak boleh bergerak ke Canva uh, untuk membuat tugasan ya jadi sementara kita menunggu murid-murid ini berada uh, dan menyiapkan tugasan yeah. uh, cikgu tunjukkanlah uh, di sini ini merupakan satu aplikasi ya Rina mm -hmm. yang murid-murid boleh gunakan untuk tugasan secara berkumpulan. Okey. Ha jadi cikgu dah siapkan template, murid-murid mm -hmm. akan menaipkan um, rangka karangan mereka uh -huh. dalam bentuk papan cerita. Jadi kalau di sini kita nampak uh, mereka dah dah mulalah me, uh, bekerjasama dalam kumpulan. Mhm. Mm Uh, kita tengok uh, kumpulan arisa dan kalisa dah mula menaikkan. Um, dah mula menaipkan nama-nama watak, nama watak di situ ia, cikgu. Hmm. Ha, cikgu besarkan sedikit supaya boleh nampak ha, dia dah bagi nama watak tu okay. di sini sebenarnya Rina, kita ya, dapat um, memberi peluang kepada murid-murid hmm. hmm. sambil mereka buat tugasan secara bekerjasama kumpulan hmm. mereka juga menerokai teknologi Betul. dan mengaplikasikan teknologi dalam pembelajaran bahasa hmm. Melayu ok nampaknya Arisa dan juga Kalisa sedang mengisi ruang di dalam papan cerita. Okey, kita tengok kumpulan. Ah, cikgu nampak kumpulan futurist. Okay. Ah, kena cepat sikit baru ada satu kotak iaitu pada urutan cerita jadi cikgu minta Darin dan Sharifah um, kita kita boleh banding uh, dua tugas ni kita nampak dan jadikan dia sebagai satu uh, persaingan sihat kan ya, kalau betul, dalam aktiviti cikgu. kelas uh -huh. uh, bila kita buat uh, aktiviti kumpulan sebenarnya mereka saling bersaing baik saling secara bersaing. sihat ya cikgu. Uh, jadi kita nampak kumpulan sebelah dah mula aktif uh -huh. maka mereka akan uh, bersemangat sebenarnya Rina betul tapi cikgu, sementara murid-murid ini menyiapkan masing-masing uh, jalan cerita ataupun papan ceritanya, saya ada persoalan. Mungkin ini juga persoalan yang timbul dalam kalangan murid-murid yang sedang menonton ketika ini. Bagaimana sebenarnya adakah dengan adanya papan cerita ini memudahkan murid-murid untuk mengolah idea itu dengan mudah cikgu? Ya, betul betulnya sebenarnya dengan adanya papan cerita ni umpamanya kalau kita nak buat karangan ya. mesti buat rangka dahulu betul aa, kalau karangan aa, fakta perbincangan dia buat rangka dalam bentuk isi-isi penting yang ringkas hmm. kita buat point je kan aa, hmm. buat point saja isi yang, yang ringkas tetapi apabila kita nak menghasilkan karangan keprihalan iaitu bercerita mereka kena aa, nampak situasi tu mesti ada plot cerita Okay. pada permulaan, pada pertengahan, pada akhir cerita dan apa watak-watak yang mereka nak timbulkan dalam uh, penceritaan mereka tu. Penting untuk kita jelaskan watak-watak dia dulu, Cikgu. Ya, cik. betul supaya murid ini dapat uh, mengembangkan watak itu melalui penceritaan. Okey. Uh, jadi sebenarnya kalau kita buat papan cerita ni mereka lebih cepat nampaklah sebab mm -hmm. dia macam carta alih sebenarnya. Okey. Macam carta alih baiklah cuba kita tengok. Aa, kumpulan inovasi dia hampir penuh. Aa, begitu juga kumpulan uh, futurist. Um, dah mula dah. Aa, hmm, sebentar lagi dah. nampaknya boleh boleh lengkaplah papan cerita. Um, kalau boleh uh, kita beri peluang kepada kumpulan inovasi dah boleh buat pembentangan Uh, sebab hampir penuh ni semua kotak papan cerita hmm, ni. Nampaknya dah penuh ni cikgu. Hmm. Arisa dah boleh buat pembentangan Arisa. Sementara kita tunggu kumpulan uh, futurist uh, menyiapkan kita boleh beri peluang kepada kumpulan inovasi bentangkan dahulu. Boleh? Ya, yeah. siapa okay. nak bentang dahulu? Arisa atau Kalisa? Saya dulu cikgu. Ah uh, silakan Kalisa dahulu. Silakan. Watak yang kami ingin ciptakan adalah Xenon, Sulfida, Eukaryot dan juga Dani. Lokasi yang kami pilih di kapal angkasa Beliverding. Gaya bahasa yang akan kami gunakan ialah meteor yang agresif dan juga cordyceps. Jalan cerita yang pertama adalah Dani berada dalam kapal angkasa Kemudian ternampak makhluk-makhluk aneh serta waya yang berselirat. Kemudian dia tersentak. Dan yang kedua, Yukariot uh, meminta pertolongan kap, meminta pertolongan Dani kerana kapal angkasanya yang rosak akibat terlanggar meteor. Ya, terima kasih Kalisa. Sebenarnya Rina, kalau hmm. kita tengok kita dah nampaklah. Ah ha, cerita ini dia dah ada elemen-elemen fiction science. Hmm. Ha, jadi macam mana mereka hendak mengolah uh, rangka cerita ini dalam bentuk penceritaan lengkap? Kita tunggu hasilnya nanti. Baik, cikgu. Dan uh, cikgu nak tengok pula kumpulan ah uh, futurist kalau boleh um Darin uh, ataupun Syarifa untuk bacakan apa yang telah dituliskan. boleh Darin atau Syarifah? Silakan. Silakan. Uh, saya cikgu. Ya, silakan. Teruskan. Watak yang telah kami pilih di dalam cerita kami terdapat tiga watak iaitu yang pertama Dani sebagai watak utama, Raksasa Maun dan Zika Berlokasi di planet Zargon dan bilik belajar Dani, gaya bahasa yang kami gunakan ialah seperti di kerja hantu iaitu simile. Ya. Yeah. Okey, terima kasih Darin. Nampaknya Cerita pun dah uh, tertarik dengan papan cerita ni, Rina. Tertarik, cikgu. Oh, Masing-masing kita... ada idea tersendiri. Ya, dah ada watak-watak kita dengar. Nama-nama watak ni pun kita dah teruja, Betul. kan? Betul. Baiklah, kita boleh uh, tunggu mm -hmm. bagaimana mereka menggunakan dan mengaplikasikan papan cerita ini untuk tugasan penulisan seterusnya. Baik, murid-murid jangan ke mana-mana. Selepas ini kita nak teruskan pembelajaran untuk kita fahami bagaimana membuat penceritaan berdasarkan papan cerita tadi. Semuanya di Didik TV KPM. Murid untuk slot menengah rendah mata pelajaran bahasa Melayu hari ini kita akan memberi fokus bagaimana dari sebuah papan cerita untuk kita hasilkan satu penulisan yang baik. Untuk itu kita akan bersama dengan Cikgu Latifah. Silakan Cikgu. Terima kasih Rina Sama -sama. Dan uh, untuk segmen yang ni kita akan namakan sebagai Perwira Idola. Ya. Hmm. Ha? Jadi bagi uh, tugasan bagi uh, segmen yang Perwira Idola Murid-murid akan melakukan aktiviti menghasilkan penulisan lengkap mm -hmm. secara rantai kalimat kerana mereka akan sekali lagi bekerjasama untuk menghasilkan sekurang-kurangnya satu perenggan mm -hmm. karya dalam bentuk fiksyen ataupun penceritaan dan mereka akan melaksanakan tugasan dalam aplikasi Google Slide dan selepas saja mereka melengkapkan perenggan penulisan, bolehlah kita dengar apa hasilnya Rina. Okey cikgu, jom kita mulakan ini. Baiklah, sebelum tu cikgu terangkan terlebih dahulu, tadi cikgu ada sebut murid akan menghasilkan tugasan secara rantai kalimat mm -hmm. dengan merujuk kamus dewan edisi keempat kalimat bermaksud ayat ayat yang tidak boleh berdiri sendiri maknanya ayat-ayat yang pendek. Uhum. Jadi kita akan menyambung tugasan secara bersambung-sambung menggunakan teknik rantai kalimat ini untuk menghasilkan penulisan yang lengkap yang jadi murid pertama akan menulis uhum. ayat pertama, murid yeah. kedua sambung, begitulah juga sambung-menyambung sehingga selesai perenggan karangan mereka dan kita rasanya dah boleh mula untuk tugasan ini kerana mereka akan menulis um, secara uh, ber bekerja sama dalam kumpulan dan hmm. sekali lagi cikgu akan gunakan aplikasi untuk tugasan ini iaitu kita menggunakan Google Slide. Jadi murid-murid dalam uh, Google Meet dah boleh hmm. uh, bergerak masuk ke Google uh, Slide ya. Um, kalau dah bersedia, cikgu nak tengok tunjukkan tanda dua bagus dah bersedia. Ya. Ah, semua bersedia Baik, cikgu. Baik, semua dah tak sabar hmm. nak menyudahkan penceritaan mereka. Kita pun nak masuk juga ke Google Slide mereka. Mari Rina kita saksikan. Okey. Baik, sekarang ini tugasan murid-murid untuk melengkapkan cerita melalui Google Slide yang telah pun cikgu sediakan. Mereka akan membuat penulisan ini berdasarkan kepada papan cerita yang telah pun mereka sediakan. Ini juga satu uh, pembelajaran yang saya kira sangat mudah kan cikgu bagaimana untuk kita buat penulisan dengan cara yang lebih berkesan. Betul. Kerana hmm. apabila mereka menggunakan aplikasi ini mereka dapat bekerjasama. Contohnya kalau cikgu nak berikan tugasan projek Hujung minggu... Yeah. Ataupun uh, pada cuti persekolahan... Mereka dapat bekerjasama walaupun rumahnya berbeza-beza... Uh, mereka dapat buat bersama-sama... Seperti yang sedang kita uh, tonton sekarang ini... Uh -huh. uh, kumpulan Futurist dah mula menaipkan ayat pertamanya... Okay. Uh, yeah. Jadi kalau kita tengok di sini... Uh, mereka saling membantu... Uh, uh -huh. Kalau Kumpulan Futurist uh, murid pertama dah mula menulis... Kita tengok yeah. kumpulan uh, inovasi pun sama, jadi mm -hmm. cikgu akan besarkan ini supaya murid-murid yang menonton juga dapat melihat bagaimana aktiviti ini dilaksanakan yeah, mm -hmm. dan sebenarnya apabila mereka menunggu rakan menulis ini mereka pun dah dapat berfikir nak sambung macam mana okay. uh, dan ini juga ada nilai di situ iaitu saling membantu, Betul. bekerjasama mm -hmm. dan uh, menyokong antara satu sama lain. Dan pastinya juga Cikgu ramai murid-murid mungkin nak tahu berapa lama agaknya masa yang diperlukan jika murid hendak menyiapkan tugasan jenis keperihalan ini karangan jenis ini. Ya, yeah. untuk uh, menyiapkan satu-satu tugasan karangan keprihalan mm -hmm. sebenarnya bergantung juga kepada uh, pengetahuan mereka. Kalau macam uh, Kalisa tadi, uh, dia pernah menonton filem jadi idea-nya mungkin lebih banyak. Yeah. Jadi apabila mereka berbincang dalam kumpulan, idea itu akan berkembang mm -hmm. tak lama juga penulisan ini macam kita tulis diari okay. ah, sebab dalam dia berimajinasi yeah, Ya, men men membayangkan, mengimajinasikan sesuatu perkara. Mm -hmm. Kalau dia ada banyak idea, dia pernah membaca pernah nonton, sekejap saja tak sampai, masa sehari dah siap dah. Ya? Okay. Jadi tugasan ini sebenarnya sangat menarik terutama mm. aa, bagi mereka yang suka akan Fiction Science. Uh -huh. Adakah jenis ke karangan keperihalan ini cikgu juga boleh uh, ditulis ataupun kita murid-murid boleh menggunakan? karangan yang lain dalam jenis keprihalan ini. Ya, yeah, bagus soalan tu sebenarnya untuk murid-murid yang sedang menonton juga. Untuk karangan keprihalan ini, bila kita bagi fiction site itu merupakan satu contoh. Uh, tapi mereka boleh gunakan kaedah keprihalan ini apabila nak buat cerpen, okay. uh, nak buat uh, contoh kalau di sekolah mm -hmm. cikgu minta buat karangan pengalaman Okay. Mereka pernah menyertai perkemahan Pernah menyertai uh, lawatan sambil belajar uhum. Kaedah penceritaan itu juga boleh digunakan Supaya hasil penulisan mereka itu ada Kita katakan bermakna uhum. ada perasaan di situ Dia gembira dan dia boleh gunakan gaya bahasa Sesuai okay. dengan penceritaan Wah menarik cikgu Nampaknya ada pelbagai jenis lagi yang uhum. boleh diaplikasikan ya cikgu yeah. Okey baiklah tadi saya ada terlihat kumpulan inovasi hampir ya ah, hampir penuh nampaknya dan hampir selesai penceritaan mereka. Hmm sebab kumpulan inovasi ni dia dah ada dah dapat idea yang dikumpul hmm. daripada persaingan pertama tadi mereka dah semakin bersemangat nampaknya dah hampir siap satu perenggan. Hmm, cikgu adakah perbezaan warna dalam tulisan tersebut menunjukkan bahawa ianya daripada individu yang berbeza ah, Betul, tepat sekali Rina hmm. ah, Sebab tadi kita kata ah, Mereka menulis dengan kaedah Rantai kalimat okay. Kita menunggu ah, Murid yang pertama menyelesaikan ayat pertama Barulah yang kedua Macam mana kita nak tahu Semua orang telah mengambil bahagian okay. Dengan menggunakan warna yang berbeza Aha, Jadi okay. cikgu tahulah ah, Ini kedua-dua orang Telah pun hmm. menuliskan pendapat dan idea mereka Okey, cikgu bagi mereka yang mungkin kadang-kadang uh, kurang idea untuk menulis karangan jenis keprihalan ini ada tak cadangan daripada cikgu sendiri bagaimana caranya ataupun tipnya cikgu ah uh, baiklah uh, Rina untuk murid yang uh, mungkin kekurangan idea kekurangan um, isi untuk menulis ini yeah. sebenarnya kita galakkan untuk mereka menonton um, macam tadi kita dah tonton pada awal-awal kita dah tonton kartun uh, nah, yeah. ini sangat dekat dengan murid-murid mendengar rendah khususnya, mm -hmm. mereka boleh menonton rancangan-rancangan animasi kartun boleh membaca buku cerita dan sebenarnya itulah yang akan membekalkan mereka idea untuk penulisan. Ah, itu salah satu tipnya ya murid-murid, sama ada anda membaca buku berbentuk fiksyen ataupun menonton rancangan, drama ataupun filem juga daripada jenis fiksyen sains Bagaimana hasilnya sekarang ni oh, cikgu? Oh lah Rina, kumpulan inovasi telah menyiapkan hampir ah. dua perenggan. Kita boleh beri tepukan wow. untuk kumpulan Hebatnya. inovasi. Ya, kumpulan futurist masih lagi ber uh, berfikir-fikir untuk meneruskan tapi um, tapi ini merupakan satu kaedahlah untuk mereka mm -hmm. uh, menyampaikan A hmm. idea apa yang mereka bayangkan, yeah. mungkin mereka pernah baca, mereka akan tumpahkan idea dalam bentuk penulisan. okey baiklah uh, itu saya kira uh, semangat daripada murid-murid juga perlu ya Cikgu uh, betul. kerana dalam uh, contoh untuk kita membuat jenis keprihalan ni eh, karangan ini dia memerlukan kerjasama ahli kumpulan itu sendiri. Baik. Yeah. Baiklah, nampaknya kita dah boleh dah ni sebab um, saya um, bila saya nampak mereka dah ada satu perenggan mm -hmm. yang lengkap macam uh, kumpulan futurist ini, yeah. uh, saya dah boleh uh, nampak sebenarnya mereka dah ada idea dan boleh diteruskan sehingga selesai. Boleh cikgu. Jadi kalau boleh kita dengar uh, hasil daripada kumpulan yang pertama ini, um, siapa lagi yang cikgu uh, belum belum minta mereka bacakan ya? Untuk kumpulan futurist Darin atau Safia Nak bacakan dahulu Siapa nak baca? Saya Ya, Syarifah ah, Syarifah, cikgu tu salah sebut Patutlah Darin terping Darin atau Safia Darin, Safia nama yang sama Maafkan cikgu Darin okay. atau Syarifah Syarifah akan baca Silakan, ah, Syarifah silakan. Secara tiba-tiba Dia mendapati dirinya berada di alam digital dia terdengar suara jeritan dan tangisan orang ramai. Suasana sungguh bising dengan pelbagai bunyi. Sebaik sahaja dia membuka mata, dia mendapati bahawa semua orang sedang lari bertempiaran seperti dikejar hantu. Dalam keadaan terpinga-pinga, Dani memandang ke belakang dan alangkah terkejutnya apabila Dani terlihat seekor raksasa meminjaknya. Sepantas kilat, tangan Dani ditarik masuk ke dalam sebuah bangunan oleh satu makhluk aneh. Ha, inilah hasilnya cikgu sangat seronok. Haa. Cikgu pun tak sabar nak tunggu Bagaimana kisah seterusnya? Yeah. Uh, tapi Rina, mm. ketika kita membimbing murid-murid menghasilkan uh, penulisan, yeah. bukan idea saja yang kita nak tengok. Betul. Kita mesti juga memastikan dari segi ejaan, Betul, uh, penggunaan kosakata yang tepat, mm. dan kalau ada mereka menggunakan gaya bahasa yang menarik. Ah ha, jadi cikgu akan betulkan cikgu dah nampak beberapa kesalahan ejaan ni mm -hmm. ya tapi terlebih dahulu cikgu ucapkan tanya kepada kumpulan tanya. ini satu uh, penceritaan yang sangat menarik Betul. dan menepati apa yang kita perlukan ya mm. jadi kalau kita tengok di sini Rina ya, untuk ejaan anak-anak dalam Google Meet ni tadi uh, ada satu kesalahan di sini ha uh. bagi ejaan raksasa ni Ya. Ha, raksasa Sebenarnya ejaan yang betul ialah Raksasa Jadi Raksasa, uh, raksasa. Cikgu akan betulkan di sini okay. ha, Raksasa uh -huh. Jadi ada satu kesalahan ejaan Cik. Yang akan mereka ambil uh, Ambil nota untuk dibetulkan selepas ini Raksasa Cik. Cikgu kalau ayat yang akhir sekali itu cikgu Sebuah bangunan sebuah ya betul. Jadi Rina pun nampak ada satu hmm. lagi kesalahan di situ. Murid kesalahan kedua cikgu tambah di sini ada kesalahan ejaan bangunan hanya satu g sahaja. Ya. Hmm. Jadi begitulah apa yang sedang cikgu tunjukkan di sini sebenarnya. Walaupun cikgu memberikan tugasan secara dalam talian, uh -huh. murid berada di rumah, murid berada di sekolah, yeah. tapi cikgu masih boleh lagi membetulkan secara terus. Baik. Iaitu kalau kita gunakan uh, ruangan di tepi ini, cikgu boleh taipkan sama ada komen, uh -huh. sama ada ulasan ataupun pembetulan pada ruangan tepi yang nampak uh, cikgu tunjukkan sekarang lah. Ya, yeah. uh, dan... Um, cikgu nampak uh, kumpulan seterusnya kita dengar satu perenggan saja Rina ya Boleh cikgu ah uh, kita nak dengar pula kumpulan inovasi Ah uh, silakan kumpulan inovasi Siapa nak bacakan dulu Saya Silakan Secara tiba-tiba dia mendapati dirinya berada di alam digital dia seolah-olah berada di dalam sebuah kapal angkasa yang penuh dengan makhluk-makhluk aneh dan urat-urat wayar yang berselirat. Dani tersentak apabila seseorang menegurnya. Badannya berbentuk sfera dan kakinya seperti koin. Uh, nampaknya Kalisa ah. tak mic-nya oh, tak suari, dibuka ya. Yes, yeah, suara Kalisa tak masuk. Kalisa. Dia memperkenalkan dirinya sebagai eukaryote. Dia jugalah yang menghantar mesej pertolongan tersebut. Hmm. Dia perlukan bantuan untuk membaiki lily garden kapal angkasanya yang rosak akibat meteor yang agresif. Ya, terima kasih Arisa dan kasih. juga Kalisa. Satu penceritaan yang juga sangat menarik. Ah ha, dan sekali lagi kita tengok ada tak kesilapan ejaan di sini. Ya. Ha kalau cikgu tengok ada kesilapan pada ejaan message. Ha, ah, ejaan message ya. Jadi sepatutnya ejaan itu mm -hmm. uh, ya, sebab yang dituliskan oleh murid-murid dalam Google Meet ialah ejaan dalam bahasa Inggeris. Dalam okay. bahasa Melayu ialah message. Dan ada lagi tak Rina? Yang Cikgu mungkin... kalau ejaan aneh tu mem Betul. Oh. Aneh kita eja A-N-E-H. Itu yeah. uh, kesalahan yang kedua. Mm -hmm. Baiklah. Uh, jadi di sini kita dah dapat uh, membetulkan... Dari segi ejaan dan Cikgu dah nampak idea murid ini sangat menarik. Murid-murid hmm. boleh teruskan penceritaan itu ya. Okay. Dan um, kalau kita tengok Rina kita dah bolehlah berikan kepada murid-murid ini uh, bintang. Sebab Cikgu sangat berpuas hati lah hmm. mereka dah menyiapkan uh, dua perenggan. Kita tengok kumpulan futurist dah siap dua perenggan. Ah hmm. uh, nanti tinggal sambung single lah. Uh, plot yang terakhir uh, climax ah. dan juga penutup hmm. begitu juga kumpulan inovasi juga telah menyiapkan sampai perenggan kedua jadi untuk tugasan ini hmm. um, cikgu sangat uh, gembira dengan pencapaian mereka, cikgu nak beri kedua-dua kumpulan tambah 4 lagi bintang Rina, setiap kumpulan cikgu? ya, yeah, 4 oh, lagi bintang uh, sebab mereka telah menunjukkan uh, prestasi yang sangat-sangat memberangsangkan hmm. ya. Yeah? Jadi, anak-anak jangan berhenti di sini. Boleh saja untuk anak-anak menyambungkan perenggan tersebut sehingga pengakhiran cerita. Dan kita um, sekejap sementara tunggu Kak Rina memberikan bintang. Cikgu minta juga masing-masing uh -huh. kumpulan boleh berikan komen kepada kumpulan kawan. Contoh futuris boleh berikan komen. Macam mana cikgu tadi berikan komen kepada kumpulan inovasi kumpulan inovasi boleh berikan komen ataupun ulasan di ruangan ulasan di tepi kita beri masa yang ini juga sebenarnya ialah penilaian kendiri daripada rakan-rakan selain guru memberikan penilaian rakan sebaya juga boleh memberikan penilaian kendiri. Okey, baiklah. Nampaknya kedua-dua kumpulan berjaya untuk memperoleh empat bintang ganjaran hasil daripada penulisan mereka berkenaan dengan keperihalan karangan fiksyen sains ini. Cikgu, kita nak berehat seketika. Murid-murid jangan ke mana-mana. Kembali lagi bersama kami dalam Didik TV KPM. pastinya kita bersama kembali dalam Didik TV KPM bersama dengan Cik Gula yang akan memberi rumusan tentang karangan keprihatinan ni. Silakan Cik Terima kasih Rina. Baiklah untuk uh, segmen rumusan kita akan namakan sebagai wira alam digital. Mm -hmm. Dan untuk uh, bahagian ini, yeah. cikgu nak dengarlah daripada murid-murid tentang rumusan apa yang telah mereka pelajari dalam kelas kita pada hari ini Rina. Yeah. Dan uh, mereka akan berikan rumusan mungkin berkaitan dengan pengetahuan dan juga fiction science. Mm. Jadi untuk uh, rumusan ini, cikgu nak pilih seorang sajalah Rina boleh ya? Boleh cikgu. Aa. Siapa yang cikgu akan pilih? Aa, jadi cikgu nak pilih Syarifah ataupun uh, Khalisah, cikgu pilih Syarifah. Syarifah. Uh, boleh Syarifah. Syarifah? Boleh berikan uh, rumusan. Apa yang uh, Syarifah telah dapat pelajari daripada kelas kita pada hari ini? Silakan. Terima kasih cikgu Latifah dan Kak Rina. Saya telah mempelajari beberapa tips untuk menghasilkan penulisan, uh, penulisan keprihatinan. Insya Allah selepas ini saya akan cuba menulis cerpen fiksyen pula. Ya, yeah. Tania oh, Syarifah, khanian. cikgu pun nampak uh, keterujaan Syarifah ni dia dah boleh menulis dengan baik dan hmm. nampaknya kita boleh buat pertandingan antara murid-murid kelas mereka, kita buat oh. karya fiksyen terbaik ya. Yeah. Hmm. Dan uh, kalau kita lihat tadi, Syarifah telah beritahu uh -huh. dia nak cuba karya fiksyen. Jadi cikgu percaya murid-murid yang bersama-sama pada hari ini juga pasti telah dapat sesuatu maklumat yang boleh diaplikasikan dalam penulisan um, penceritaan yang lain ya. Dan untuk um, uh, segmen rumusan ini juga cikgu nak berikan empat tip penggunaan gaya bahasa yang murid-murid boleh aplikasikan dalam penulisan karangan jenis keperihalan. Iaitu yang pertama Uh, kalau kita nak guna uh, gaya bahasa yang biasa kita jumpa tadi Macam dalam kumpulan, kalau tak silap cikgu, kumpulan inovasi meteor yang agresif. Hmm. Ha jadi kita katakan tu sebagai hyperbola. memberikan um, gambaran yang uh, sangat hebat melampau hmm. eh contohnya ceritanya menggoncang dunia. Wow. Ha ceritanya sangat kuat. kuat. Hmm. Ha, macam dunia bumi boleh bergegak. Ha tu mungkin menunjukkan kemarahan seseorang. Betul? Jadi boleh guna gaya bahasa hiperbola. Hmm. Yang kedua mungkin tadi kita tengok ada uh, penggunaan ungkapan menarik seperti peribahasa, uh, simpulan bahasa. Itu juga contoh. Hmm. Gaya bahasa, kalau kita nak buat karya penceritaan. Okay. Dan uh, personifikasi, memberikan sifat manusia kepada bukan manusia. Contoh, selalu cikgu beri dalam kelas, kalau kita tengok pokok, daunnya ditiup angin. Hmm. Seperti melambai-lambai. Yeah. Sedangkan uh, melambai itu ialah kata kerja bagi manusia. manusia. Uh, jadi, dia kata pohonjur melambai. Dan satu lagi cikgu nak beri untuk gaya bahasa simile yang tadi kalau tak silap cikgu a uh, dari nak guna uh -huh. uh, membuat perbandingan dia ada perkataan macam seperti umpama Bak. dia kata tadi berlari uh -huh. seperti dikejar hantu kalau tak silap cikgu okay. mana ada penggunaan simile di situ okay. matanya merah seperti biji saga uh -huh. ya sangat merah mungkin dia baru lepas menangis, sangat sedih ataupun dia sangat marah, ya. Okey. Dan um untuk anak-anak um, yang berada dalam Google Meet dan yang sedang bersama-sama kita, uh -huh. bagi tugasan uh, seterusnya, cikgu tidak uh, uh, cikgu tak mahu anak-anak berhenti pada setakat yang ditulis. Mereka perlu menghasilkan satu lagi karangan uh -huh. yang lengkap sebagai satu tugasan pengayaan. Ya, selain karangan tadi murid-murid boleh hasilkan video kreatif mengikut kreativiti uh, mereka dan video ini dalam bentuk fiction science. Okey. Baik cikgu, berapa agaknya penilaian yang ingin kita berikan melihatkan kepada pelibatan murid-murid pada hari ini? Baiklah, kalau kita tengok daripada aktiviti yang pertama, mereka dapat kongsikan uh, pengalaman, dapat uh, membuat sumbang saran, idea, pemikiran dalam kumpulan, mm -hmm. kemudian dapat menghasilkan papan cerita yang baik, yang menarik dan difaham mm -hmm. bahawa karangan keprihalan ini perlukan elemen-elemen seperti. Aa, ada watak-watak yang dijana perwatakannya. Kemudian sebab kita elemen kita hari ini ialah Fiction Science, yeah. mereka ada menggunakan istilah-istilah yang berkaitan sains, istilah mm -hmm. digital. Aa, dan kemudian daripada rangka karangan tadi dalam bentuk papan cerita, mm -hmm. mereka berjaya memindahkannya. Jadi bentuk penulisan yang lengkap Walaupun dengan sedikit kesalahan ijaan, yeah. aa, tapi masih dikira minimum lah. Mm -hmm. Dan kita pun telah memberikan pembetulan tadi. Mm -hmm. Maka cikgu aa, berpuas hati dengan prestasi keseluruhan yeah. empat orang murid dalam Google Meet. Mm -hmm. Kita boleh berikan untuk kedua-dua kumpulan... ...tambah lima bintang lagi. Wah, tambah lima ha. bintang. Tambah lima bintang lagi. Bintang-bintang ha, bertaburan. Lepas okay. ini, murid-murid boleh... ...masukkan hmm. elemen bintang... ...ataupun galaksi dalam... Hmm. ...penulisan fiksyen mereka. Okey, saya cuba tambah... ...sepantas yeah. yang... ...tanya kita Rina. nak ucapkan... ...kepada murid-murid... ...kita secara dalam talian hari ini... ...memberikan... Uh, penglibatan yang sangat cemerlang hari ini dan anda layak untuk ganjaran bintang pada hari ini. Apa pun, terima kasih kita nak ucapkan kepada Cikgu Latifah Tarkib dari Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Johor Baru Johor. Juga bersama kita Cikgu Juru Bahasa Isyarat kita pada hari ini iaitu Cikgu Wan Nur Adli Tengah atau Wan Ngah dari Sekolah Menengah Kebangsaan Ibrahim Fikri Kuala Nerus, Terengganu. Terima kasih juga untuk murid-murid secara dalam talian. Lambai sikit semuanya. Kita ada Kalisa Arisa, Darin Safia dan Sharifah Aminah yang ternyata memberikan respon yang sangat positif untuk pembelajaran hari ini. Mudah-mudahan murid-murid yang menonton kami di rumah juga mendapat manfaat daripada pembelajaran hari ini. Dengan itu jumpa lagi. Assalamualaikum. Terus setia bersama kami di Didik. TV KPM Bye Bye murid-murid